Where are you going? Land up with you now. Oh, mic sini lain lah, suara sini. Kan pakai mic lain ni. Tu. Oh, ni lah. Apa? Depa pun kata tak? Apa yang kata tak? Aku update software voice mod tu, dia link fit. Jadi macam... Itulah. Macam banyak main. Macam bukan skill series ni handphone eh. Ya. Yeah. Macam plastik series je. Plastik series. Buat keras macam BA ni. Nipo lah. Keras yeah. Macam tu selalu lah. Orang nak kata kat aku eh. Main-main kat aku eh keras macam. Tak. Orang buat. Oh, tu lah. Aku sekarang broken ke? Oi, nampak dah. Di samblek tu. Right. Easy. Easy clap. No clap. Nah, mati dah. Jangan jari. Are you sure about that? Arwah. Dah merun lah. Dia blok eh. Oh. Dia rasa lah. Woohoo. Tengok dulu lah. Alah. Oh, betul. Oh, tak. Tak ada meldik lah. Enggak. Meldik. Female dick. Tu bulldog cakap om. Hei. Oh no. Ah, opa. Tengok. Ah, mak aku tak
Oh no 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 no. Oh no no no. Mad bodoh tu. Dia ni divine orang rancak ah. Oi, saya tengok ah. Tapi AM ni divine ni rancak ah. Eh, tebak. Bodoh AM divine tu betul. Eh, dia. Oi, tebak. Aku bling dia tak checker tu. Dia nak checker orang lain tu. Dia minta bodoh. Sama aku. Boleh. Amor, ini kita nak buat apa? Dari sikit. Kau dah buat bunga tau, Chen. Kau dah main no, Chen. Pipi. Oh no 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 no. Terbang no je. Dia miss. I'm not ready. Right. Tapi mana Dan? Kita buat sorry ni. Cukup je. Au. The other fellas ain't to wreck your bottom tower. Ow. This is still you can see me. This is what you got. Oh, there is the army. No. Kepala mana ramai? Kena siap dia. Aku dah siap amblet weh. Kau ni? Dia orang dah boleh call GG lah. Omega E.
habis lah TES sebab dia ni kan. Ya, ya. Jangan. Alah, yang baca siap lah besok. Orang macam ni pun boleh, drum macam ni pun boleh menang. Macam bodoh. Ni memang memang throw, main menang siap. Kalau terlihat, tak menang pun. Tapi ada only if ni only teruk-teruk. Oh, semua orang dah sapu dengan tu. Oh. Satu hero pun tak lari tu.